Okey, Assalamualaikum. So, hari ni kita akan bincang untuk soalan trial SPM tahun 2021. Okey, untuk tahun 2021, hari ni kita nak bincang Johor Set 1. Soalan pertama. Diberi ketinggian Menara Kuala Lumpur ialah 421 meter. Tukarkan 421 asas 10 kepada asas 7. Okey, kepada asas 10 kepada asas 7 kita bahagikan sahaja 410 asas 10 421 asas 10. Okey, cara dia macam mana? Tekan je kalkulator 421 bahagi dengan 7 sebab dia nak dalam asas 7. Sama dengan salin sahaja nombor tu 61/7. Okey, kemudian next kita nak ambil mana? Ambil nombor yang besar ni. Ha, pecahan tu biarkan. Kemudian 60 bahagi lagi dengan 7 akan dapat 84/7. 84/7. Okey, nak ambil nombor yang mana? Ambil nombor yang besar ni, 8. Okey, 8 bahagi lagi 7 akan dapat 1/7. Teruskan lagi bahagi 1 bahagi dengan 7 lah. Kita dapat 1/7. Berhenti apabila tiada lagi nombor bercampur. So, mana jawapan dia? Jawapan dia dekat atas daripada 7 ini adalah jawapan dia. Ambil daripada belakang ke depan. 1, 1, 4, 1. 1, 1, 4, 1. 1, 1, 4, 1 asas 7. A jawapannya. Okey, seterusnya soalan nombor 2. Soalan nombor 2. Okey, soalan nombor 2. Hitung nilai bagi 456 asas 2 tambah 135 asas 6. So, ni kita kira 452 asas 6 tambah dengan 135 asas 6. 5 tambah dengan 2 dapat 7. Okey, lebih daripada 6, so kena tolak lah. 7 tolak 6 dapat 1. Naik atas 1. Okey, 5, 6, 7, 8, 9. Selagi lebih daripada 6, so tolak dengan 6. 9 tolak 6 dapat 3. Naik 1 dekat atas, 4, 5, 6. Sama kan? Kalau sama pun kita kena tolak. So, jawapan kita ialah 0. Kemudian baki dia 1. 1031 asas 6. So, jawapannya ialah D. Nombor 2. Sebuah syarikat hiburan telah menganjurkan sebuah festival muzik selama 5 hari. Purata pengunjung yang hadir ialah 500 orang dewasa dan 300 orang kanak-kanak. Dewasa 500, kanak-kanak ialah 300. Jika setiap pengunjung yang hadir dikenakan bayaran masuk RM5 untuk dewasa, RM5 untuk dewasa dan RM2 untuk kanak-kanak, RM2 untuk kanak-kanak, hitung jumlah keuntungan hasil daripada jualan tiket masuk untuk festival tersebut dan nyatakan dalam bentuk piawai. Okey, so apa nak buat? Yang pertama, bila jumpa dia kata dalam bentuk piawai, tengok pada jawapan. Okey, kalau kat sini kita ada sampai ada 3 angka bererti ataupun 2. Ha, so, tak ada masalah pun sebenarnya. Tekan sahaja mode sampai jumpa ACI. Ni, nombor 2. ACI tekan 2. Lepas tu, tekan 0 hingga 9. Ha, kita boleh pilih di sini ada 1, 2, 3 digit kan? Yang paling besar, tekan sahaja 3. Okey, so dia tanya berapakah keuntungan dia. Hasil ni tambahkanlah. Okey, maknanya 500 darab dengan RM5 tambah dengan kanak-kanak punya 300 darab dengan RM2. Ha, so ni jawapan dia 3.10 darab 10 kuasa 3. So jawapan kita ialah C. Seterusnya. Oh, maafkan saya. Bukan C jawapan dia. Okey, kenapa? Sebab saya terlepas ni dia kata 5 hari. Okey, so tadi kita kira balik 500 darab dengan 5
tambah dengan 300 darab dengan 2. Ni untuk 1 hari. Darab dengan 5 untuk 5 hari. So, dapat 1.55 kali 10 kuasa 4. So, jawapan yang betul ialah D eh. Okay, sorry. Seterusnya, soalan nombor 4. Rajah 4 di bawah. Rajah 1 di bawah menunjukkan sebuah poligon. Cari nilai X tambah Y. Okay, so sini X. Dekat sini Y. Okay, so dekat sini kita boleh cari nilai Y terlebih dahulu. Ini 1 kali lurus. So, 180 tolak dengan 130. Akan dapat 50. So, macam mana cari Y? Sini ada 4 sudut. Ada 4 sisi. 1, 2, 3, 4. So, jadi hasil tambah sudut dalam ni ialah, kalau lupa, N tolak 2 darab 180. N dia 4, tolak 2 dapat 2 darab 180 darab 360. Okey, kita tolakkan dengan semua nilai yang ada lah untuk dapatkan nilai X. So, X sama dengan 360 tolak 95 tolak 130 tolak 70. 5. Okay, kita kira saja kalkulator kita. 360 tolak 95 tolak 130 tolak 75 sama dengan 60 darjah. So, X tambah Y 50 tambah 60 dapatlah 110 darjah. So, jawapan kita ialah C. Seterusnya, soalan nombor 5. Soalan nombor 5. Dalam rajah 2, PQT ialah segitiga sama sisi. PQT. Sama sisi maksudnya semua sisi dia sama. Maksudnya dekat sini semua sisinya adalah 60 darjah. Okey, cari nilai bagi X. Okey, X berada dekat sini. Okey, apa kita punya idea? Alright. So, sama tadi ada sisi 4 kat sini. Okey, jadi yang pertama kita boleh cari dulu dekat sini. Okey, satu bulatan 360 darjah. So, jadi sudut dekat T ni tolak semua yang ada ni lah. Ini ialah 90. Tolak dengan 140. Tolak dengan 60. So, berapa dapat? 360 tolak dengan 90 tolak 140 tolak dengan 60 akan dapat 70 darjah. So, sini ialah 70 darjah. So, macam nak cari X? Sama sahaja macam tadi. Kita kira ada berapa sisi? 1, 2, 3, 4. Ha, jadi, macam tadi kita dah kira. So, jumlah sudut pendalamannya ialah 360 darjah. Tolak dengan yang kita dah pun ketahui. Tolak 70, tolak 80, tolak dengan 130 darjah. Jadi, kita akan dapat 360, tolak 70, tolak 80, tolak dengan 130. Akan dapat 80 darjah. So, jawapan kita untuk nombor 5 ialah C. Seterusnya, nombor 6. Okey, dalam rajah 3, ABC ialah tangent sepunya bagi pusat kepada bulatan berpusat di D dan juga E. DBE ialah garis lurus. AC dan CE ialah jejari bulatan. Alright. So, apa kita tanya? X tambah dengan Y. So, tanya X tambah dengan Y. Okey, yang pertama kita ada sudut di pusat dan juga sudut di lilitan. Ha, ni. Ni. So, dekat sini kita dah tahu ini ialah 2 kali ganda di sini. Jadi, sudut dekat sini ialah 30 darab dengan 2. So, dapat sini ialah 60 darjah. Okey, lagi apa yang kita ketahui? Kita tahu bahawa kalau sini ialah tangent, sini ialah jejarinya. Jadi dekat sini tangent dengan jejari dia akan membentuk 90 darjah. Okay, jadi macam mana kita nak tahu nilai X? Kita cari dulu pada segitiga dalam ni berapa.
kaki dekat sini dan juga kaki di sini. So ini namanya jejari, jejari jadi segitiga sama kaki. So untuk nak tahu berapa dekat sini ialah 180 tolak dengan 60 akan dapat 120. Alright, kemudian dia ada kaki, dua kaki yang sama bahagi dengan 2. So dapatlah dekat sini, okay, saya tandakan warna biru dekat sini, 60 darjah. Jadi X dekat sini ialah 90 tolak dengan 60 bahagian dalam, so dapatlah 30 darjah. Okey, kemudian kita nak cari nilai sudut pada Y dekat sini. Berapa sudut pada Y dekat sini? Jadi, dekat sini ialah 60. Sama kaki kan? Okey, dia kata dekat sini DBE tadi ialah garis lurus. Maksudnya dekat sini 180 tolak dengan 60 akan dapat 120. Alright. Kemudian kita ada segitiga dekat sini. A. Dekat sini tak nampak dah huruf apa tadi. Ni. Nanti sekejap saya warnakan warna purple dekat sini. Sini. Sini dan juga sini. Okey, sini 120. Dekat sini adalah X ini ialah nilainya 30. So, berapa sudut dekat sini? Sudut di sini adalah sama sudut di Y lah. Sudut bertentang bucu. Jadi, sudut dekat sini kita ambil segitiga tadi. 180 tolak 120 tolak dengan 30. Akan dapat 30 darjah. Alright, so ini ialah 30 darjah. So Y juga ialah 30 darjah. X 30, Y 30. Tambah dapatlah 60. So jawapan kita ialah A. Nombor 6, jawapannya ialah A. So nombor 7, cari nilai X tambah dengan Y. So sini X, sini Y. Ni awak belajar pada tingkatan 1. Sudut selang-seli, sudut sepadan dan sebagainya. Okay, so apa nak buat? Kita nampak dekat sini Y. So, dengan jelas ni kita nampak dekat sini ialah sudut berselang sili huruf Z. So, ingat sahaja huruf Z. So, dekat sini Y atas juga adalah nilai Y. Soalan tanya X tambah Y. X tambah Y ni berapa? Okey, tadi dia kata ini ialah garis lurus kan? Selari ini. So, ini kita tahu nilainya ialah 180 darjah. Jadi, X tambah Y, X tambah Y tambah dengan 65 akan dapat 180 darjah. Jadi X tambah Y sama dengan 180 tolak dengan 65. So berapa dapat? 180 tolak dengan 65 akan dapat 115 darjah. Okay, jawapan kita ialah B. Soalan nombor 8. Dia beri bahawa P ialah faktor bagi 16. Apa itu faktor bagi 16? Faktor bagi 16 kita tulis dululah. Okey, maksudnya 1 darab 16. 2 darab 8. 3 ada? 3 tak ada. 4. 4 darab 4. Nombor dah berulang. So, apa nombor-nombor dia? Inilah 1, 2, 4, 8, 16. Dan Q ialah nombor perdana kurang daripada 15. Nombor perdana bermula dengan nombor 2. 3, 4 bukan 5. 6 bukan 7. 8 bukan 9 bukan 10 pun bukan. 11, 12 bukan dan 13. 14, 15. Senaraikan semua unsur bagi P union dengan Q. Kalau P union ni, kalau tanda ni maksudnya dia nak tahu semua. Kita ada dua simbol dia kalau macam ni, nak tahu yang sama. So apa nak pilih? Kita pilihlah semua nombor-nombor yang ada dekat sini. So nombor kita ialah 1, 2, kita campur. Kita turun telah 1, 2, 3, 4, 5. Kita pilih dulu ada nombor. 1, 2, 3, 4, 5. Okey, yang tak ada satu tu dah salah. Dah salah. 1, 2, 3, 4, 5 tak ada pun dah salah. So, jawapan dia ni lah. Kalau nak teruskan lagi, kita boleh tengok.
Kita ada nombor 7. 7. 8. 11. 13. 16. So, jawapan kita ialah D. Nombor 9. Raja 5. Raja 5. O ialah pusat bagi satu bulatan. Okey, pusat bagi satu bulatan. Nyatakan nilai tan theta. Okey, kalau macam ni, jangan terkeliru dengan bulatan unit. Kalau bulatan unit dekat sini, dia akan labelkan satu. So, kalau biasa-biasa saya surau hafal CS. Tapi ini kita tak guna C atau S. Kita guna yang tan dulu. Kita cari dulu berapakah sudut sebenar dia. Sudut sepadan dia. Okey, so tan theta sama dengan yang belakang negatif 0.5 bahagi dengan 1.0. So, berapa kita dapat? Negatif 0.5 bahagi dengan 1.0. So, dapatlah tan theta sama dengan negatif 0.5. Jadi, kita nak confirmkan lagi jawapan dia. Okey, dekat sini kita kena hafal apa? Add sugar to coffee. Sudut kita berada dekat sini, maksudnya hanya cos sahaja yang positif. Soalan tanya tan. Bila tan, maksudnya confirm dia negatif. Okey, so dapat negatif 0.5 dah pun ada jawapan dekat sini. So, jawapan kita ialah B. Alright. Seterusnya. Nombor 10. Raja 6 di bawah menunjukkan satu kitaran pernafasan yang lengkap. Kitaran ini terdiri daripada proses menarik nafas dan menghembuskan nafas. Kitaran ini berlaku setiap 10 saat. Satu kitaran 10 saat. Halaju aliran udara adalah positif apabila nafas ditarik dan negatif apabila menghembuskan nafas. Halaju ini diukur dalam liter per saat. Nyatakan fungsi dalam bentuk Y sama dengan A sin BX tambah C yang memodelkan aliran udara dalam kitaran pernafasan yang ditunjukkan jika Y mewakili halaju aliran udara dan X mewakili tempoh masa. Okey, A ni apa? A ni ialah amplitude dia. A ini ialah amplitude. Amplitude tu apa? Yang paling tinggi ni lah. Berapa? 0.8. Daripada garis keseimbangan, ni nama dia garis keseimbangan. Daripada sini ke garis keseimbangan, ini ialah amplitude dia, 0.8. Kemudian kita tengok ni. Ni ialah graf sin. Kalau graf cos macam mana? Graf cos macam ni. C-O-S. Cos. Ini S-I-N. Sin. Okay. 0.8 dia punya amplitude. So, jawapan kita antara A ataupun B. Okey, kemudian kita nak kira dia punya B dia. Tempoh dia adalah satu tempoh dekat sini Mana dia kata? Berlaku setiap 10 saat. Setiap 10 saat dia dah pun complete. So, untuk nak cari B tu untuk sin dan juga cos, cara dia 360 bahagi dengan setiap kitaran yang lengkap. Bahagi dengan 10. So, 360 bahagi 10 dapatlah 36. Jadi, nilai B kita ialah 36. Ada tak nilai C? C tak ada. C tu menunjukkan dia shift ke atas atau ke bawah. Ini garisan keseimbangan kita pada kosong. So, tak adalah C dia. Kosong lah. Okay. So, jawapan kita ialah A. Ya, depan ni amplitude, iaitu daripada yang paling tinggi tolak dengan garisan keseimbangan. Ataupun cara ni ialah yang paling tinggi tolak yang paling rendah bahagi 2 pun bolehlah. Kemudian nilai B ialah 360 bahagi dengan berapa kitaran dia lengkap. 10 saat, untuk setiap 10 saat dia dah lengkap. So dah ada 36 kali dalam 360 tu nanti maksudnya. Right. Nombor 11. Puan Salmiza menyimpan wang sebanyak 5,800 di bank teratai dengan kaedah faedah 3% setahun. Berapakah faedah yang diperoleh Puan Salmiza selepas 1 tahun? Faedah, so I sama dengan PRT.
dia punya principal RM5,800, darab rate dia 3%. Darab dengan tahun, selepas 1 tahun, 1 tahun lah. Okey, so kita kira RM5,800 darab dengan 3%. Darab dengan 1 pun boleh lah. Darab pun tak apa. So, dapatlah RM174. So, 11 jawapannya ialah D. 12. Encik Fauzi menerima penyata kad kredit bagi bulan Ogos 2020 dari Bank Bahagia. Penyata menunjukkan baki tertunggak ialah sebanyak RM3,700. Berapakah bayaran minimum yang harus dibayar oleh Encik Fauzi? Okey, ni kita belajar kad kredit ni tingkatan berapa? Kita baca tingkatan 3. Okey, untuk tahu dia punya bayaran minimum adalah 5% daripada baki dia punya, baki dia, baki tertunggak dia. So, darab dengan RM3,700. So, berapa baki bayaran minimum yang harus dibuat? 5/100 darab dengan RM3,700. So, dapat RM185. Itu bayaran minimum dia. Nombor 13. Diberi X sama dengan 1. Ialah paksi simetri bagi fungsi kuadratik 15 tambah 2X tolak X kuasa 2. Tentukan koordinat titik maksimum bagi fungsi kuadratik ini. Apa itu paksi simetri? Maksudnya macam ni. Dia punya fungsi macam ni sebab dia graf masam. Okey, lepas tu dia punya paksi simetri dekat sini. X sama dengan 1. Soalan tanya, apakah dia punya titik maksimum? Ini titik maksimum dia. Kita dah tahu X dia 1. So, cara kita kena cari nilai Y dia sebenarnya. Okey, so kita masukkanlah daripada persamaan itu. 15 tambah dengan 2, 1. Tolak dengan 1 kuasa 2. Okey, so kita akan dapat 15 tambah dengan 2 kurungan 1 tolak dengan 1 kuasa 2. Akan dapat 16. Jadi koordinat dia ialah 1, 16. Saya ada rata dekat sini ni. Sepatutnya 1,16 jawapan dia. Eh? Bukan negatif 1,16. 1,16. Okey, nombor 14. Darjah 7 di bawah menunjukkan graf mudah. Tentukan bilangan bucu, bilangan tepi bagi graf mudah tersebut. Bilangan bucu kita kira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ada 8 bucu. Bucu 8. V, vertex eh. Bucu 8. So, ni dah salah. V tu ataupun kita boleh tengok daripada soalan dia. Tepi, sorry, bucu ni vertices. V. Atau tepi edges. E. Kita pun ada bahasa Inggeris, kita boleh lucuk kat situ. Okay, so kita punya tepi dah, kita dah bucu dah tahu. Tepi ni kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada 7 tepi. So, jawapan kita ialah C. Nombor 15. Rajah 8 di bawah menunjukkan sebuah graf tak terarah dan berpemberat. Berapakah jumlah nilai pemberat yang minimum bagi satu pokok? Okey, apa kita kena tahu dulu lah apa itu pokok. Pokok ialah bilangan tepi sama dengan bucu tolak 1. Bilangan bucu tolak 1. So, kita kira dulu ada berapa bucu semuanya. Kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 bucu. Tolak 1 dapat 5. So, kita nak 5 tepi sahaja. Kita kira tepi yang sedia ada, ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tepi kita ada 9. Tapi kita nak sebenarnya 5 sahaja. So, 9 tolak dengan 5 ada 4. Kita cuba buangkan 4 yang berat. Sebab dia tanya yang minimum. Maknanya yang berat-berat ada 4 tu kita buang. Mana yang 4 paling berat kita nak buang? Kita cuba buang yang paling berat. 1.
2. 3. Kemudian 4. Bila kita dah buang, okey, kita buangkan dia punya tepi dia dan kita tengok adakah semua tepi itu disambungkan. Okey, apa nak buat? Kita boleh padam. Kita padam yang ni. Kemudian kita padam yang ni. Padam yang ni. Dan juga padam yang ni. Okey, kemudian kita kaji semula. Adakah semua titik disambungkan? Okey, kita tengok. Ya, semua titik disambungkan. Jadi inilah pemberat yang paling ringan. Macam tu saja saya nak cari pokok eh. Kalau tak, kita kena fikirkanlah mana-mana kita kena timbang tarakan. Okey, kita dah buang. So inilah pokok dia. Okey, jadi kita tambahkan semua pemberat yang ada. 20, 15, 10, 15 dan 10. Kita ada 5 saja tepi eh. 1, 2, 3, 4, 5. Jadi 20 tambah 15 tambah dengan 10 tambah 15 tambah dengan 10. Akan dapat 70. Itulah pemberat yang paling jumlah pemberat yang paling ringan lah tu. B jawapannya. Seterusnya soalan nombor 16. Gambar raja V yang tidak lengkap di bawah menunjukkan bilangan murid dalam satu kumpulan 56 orang murid yang mengambil bahagian dalam aktiviti kelab kita semula. X. Persatuan Bahasa Inggeris. B. Kadet remaja sekolah. K. Diberi bahawa set semester S union B union K di mana S sama dengan murid yang menyertai kelab kita semula. B. Ialah Bahasa Inggeris. K. Kadet remaja sekolah. Okey, dia lengkap tu. 28 orang murid terdiri daripada 28 orang murid menyertai 2 unit sahaja. Hitung jumlah peserta yang hanya menyertai 1 aktiviti sahaja. 1 aktiviti sahaja, yang inilah, yang ni, tambah yang ni dan juga tambah yang ni. 1 aktiviti sahaja. Tapi kat sini dia kata 28 orang murid menyertai 2 unit sahaja. Jadi dekat situ kita boleh tengoklah. Mana yang menyertai 2 unit sahaja? Yang menyertai 2 unit sahaja dekat sini. Antara unit S dengan unit K. Ataupun K dengan B. Ataupun S dengan B. Maksudnya yang biru ni tambah akan dapat 28. Maknanya kita tambahkan dulu nilai, carikan dulu nilai Y lah. Okey, jadi maknanya yang biru ni kita akan tambah dapat 28 kan? So kita tambahlah 3 tambah 1 tambah dengan 4Y akan dapat 28. Jadi 4Y sama dengan 3 tambah 1, 4. 28 tolak dengan 4. Jadi 4Y ni sama dengan 24. Jadi 4Y ni tak payah cari Y pun tak apa sebab kita hanya gunakan Y kat sini sahaja. Okay, jadi sebenarnya ni tak payah tulis 4Y. Sebenarnya dekat sini ialah nilainya 24. Next, macam mana nak cari X? Okay, macam mana nak cari X dekat sini? Kita cari dulu X eh. Okay, caranya ialah dekat sini dah pun kata jumlah murid adalah 56. Jadi kita tambahkan semua akan dapat 56. Jadi nilai X tu ialah 56 tolak dengan semua ni. Tolak 3, 3, 5, 1, 8. Tolak 3, 3, 5, 1, 8. Tolak dengan 24. Kita nak cari dulu berapa nilai X. 56 tolak 3, tolak 3, tolak 5, tolak 1, tolak 8. Tolak 24 akan dapat nilainya ialah 12. Jadi X ni sama dengan 12. Tapi soalan bukan tanya X. Dia tanya yang warna merah ni. Yang satu aktiviti sahaja. Jadi so jawapan kita ialah 3 tambah dengan 12 tambah dengan 8. 3, 12, 8. So dapat 3 tambah 12 tambah dengan 8 akan dapat 23. So, jawapan kita ialah 23C.
Seterusnya, nombor 17. Diberi bahawa, okey, X ialah integer antara 5 hingga 15. Set semester M, nombor ni, L ialah digit 2. Okey, apakah digit bagi nombor 2 digit? Apa nombor-nombornya? Antara 5 hingga 15. So, nombor-nombor ia ialah 10, 11, 12, 13, 14 dan 15. Apakah senaraikan unsur L silang dengan M ada prime? L dengan M, cari yang sama dahulu. Nombor yang sama ialah nombor 11, 14. Nombor 11 hingga 14. Okey, so prime dia maksudnya nombor-nombor daripada 5 hingga 15 tapi kecuali nombor-nombor ini. Jadi, nombor tersebut ialah 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 bukan 11, 12, 13, 14 bukan 15. So, inilah nombor-nombornya. Okey, apakah nombornya? 5, 6, 7, 8, 9. Ada 10. 5, 6, 7, 8, 9, 10. A jawapan kita. Seterusnya, soalan nombor 18. Hitung nilai punca kuasa 156.7 dengan menggunakan kalkulator dan berikan jawapan anda bentuk kepada tiga angka perpuluhan. Oh, soalan ini terus direct eh. Dia terus suruh kita gunakan kalkulator. Jangan segan silu. 156.7 tekan sama dengan. Okey, 3 betul kepada 3 tempat perpuluhan, 3 decimal places. Okey, 3. 1, 2, 3. Belakang dia nombor 9, jadi kita tambahkan 1. So, jadi 5, 1, 8. Okey, 18 jawapannya ialah B. 19. Raja 9 menunjukkan sebuah padang bola yang berbentuk segi 4 tepat yang mempunyai keluasan 16x kuasa 2 tambah 32x meter persegi. Padang itu telah ditenggelami air seperti dalam rajah di bawah. Padang yang ditenggelami air. Jika lebar padang itu ialah 4x meter dan dua kawasan yang ditenggelami air ialah segitiga bersudut tegak yang sama saiz. Berapakah luas kawasan yang tidak ditenggelami air? So, dia punya lebar dia ialah 4X. Dah pun dilabelkan dekat sini. Okey, dia tanya berapakah luas kawasan yang tidak ditenggelami air. Yang ni lah, kawasan yang ni. Berapa kawasan tersebut? Okey, jadi apa kita nak cari dulu? Okey, dia dah bagi tahu bahawa mana? Sebuah padang, luas dia ini. Ni luas dia. Maknanya panjang, lebar, panjang darat dengan lebar akan dapat 16x kuasa 2 tambah 32x. Jadi boleh tak kita cari panjang dia? Boleh. So kita akan kira 16x kuasa 2 tambah dengan 32x bahagi dengan 4x. Okey, apa nak buat? Kita faktorkan dia dulu. Okey, sebab kita nak potong 4x kat luar tu kan? Kita boleh keluarkan 4x. 16x kuasa 2 bahagi dengan 4x, so dapat tinggal 4x. Tambah dengan 32. Okey, sekejap, bateri saya low. Saya nak pergi charge dulu. Kejap, ya. Okey, kejap. Kita kena charge bateri. Alright, sambung. So, 32 bahagi dengan 4x, so dapat 8. Okey, bahagi dengan 4x. Jadi 4x kat luar kita boleh potong. Jadi berapa panjang dia? Panjang dia sebenarnya ialah 4x tambah 8. Apa kita nak cari? Kita nak cari yang kawasan warna putih ini. Tapi sebenarnya kawasan putih dan juga kawasan ini samalah sebab dia kata kawasan ni sama panjang, sama besar dia, sama luas dia. Okey. Jadi apa nak buat? Kita cari sahaja luas untuk kedua-dua segitiga ini. Okey, apa dia punya ni dia? Okey, ni dia punya lebar dia akan jadi sini 2x, sini 2x.
So, luasnya ialah untuk segitiga 1 per 2 darab tapak 2x darab dengan tinggi adalah 4x tambah dengan 8. Tu untuk 1. Kalau 2, darab dengan 2. Okey. So, ini boleh potonglah. Tinggal 2x darab dengan 4x tambah 8. 2x darab 4x. So, dapat 8x kuasa 2 tambah dengan 8x darab dengan 2x darab 8. So, tambah dengan 16x. Ha, so, kawasan ini pun sebenarnya adalah sama. So, dapatlah 8x kuasa 2 tambah 16x. So, jawapan kita ialah A. Okay. Soalan last kali untuk part pertama diberi bahawa 2RT tolak T sama dengan W per 3T. Ungkapkan T dalam sebutan R dan W. So, maksudnya yang mana ada T ni kita letakkan di sebelah kiri. So, ni 3T ni kita bawa ke sana. So, jadi 3T. Darabkan dengan semua yang ada di sebelah sana sama dengan W. Siapa nak buat, kita buka dulu kurungan ini. So, 3T darab dengan 2RT, so jadi 6RT kuasa 2. 3T darab dengan T tolak 3T kuasa 2 sama dengan W. Jadi, T kuasa 2 tu kita boleh faktorkan. Jadi 6R tolak dengan 3. Kita dah keluarkan 3 tu kan, sama dengan W. So, jadi T kuasa 2 sama dengan W. Ni bawa jadi bahagi 6R tolak 3. Kita nak tahu T sahaja. So, punca kuasakan W per 6R tolak 3. W per 6R tolak 3 A. So, jawapan nombor 20 ialah A. Jadi kita sambung untuk part yang kedua selepas ini.